Ya, selera Brunei ku sebentar tadi, minggu gastronomi. Dan kalau kalian melihat sebentar tadi, bermacam kuih-muih, masakan dan juga sebagainya. Bila kita bercakap bab kuih muih ini, memang Ketan ini suka makan. Dan juga suka dengan koleksi resepi yang telah pun dikongsikan. Namun untuk minggu gastronomi ini adalah antara salah satu pertandingan yang dibawakan dan juga yang memertabatkan masakan-masakan di negara kita Brunei Darussalam. Ya, sesuai dengan episod-episod yang telah kita bawakan dalam keluaran yang lalu ya, menerusi sampai pagi ini juga mengenai dengan ialah seperti yang dikatakan minggu gastronomi ini dengan menu masing-masing yang mereka persembahkan ataupun yang mereka bawakan. Jadi semuanya menarik sebetulnya dan banyak hal-hal ataupun perkara-perkara baru yang dapat kita pelajari Atul ya. Terutama sekali dalam penyediaan menu dan juga bahan-bahan yang digunakan. Jadi pada minggu ini kita amat bertuah sekali kerana dapat orang belajar lagi menambah terutama sekali dalam bidang masakan dan juga yang meminati dalam pembuatan makanan western ya saya rasa sebab daging panggang daging bakar, daging salai, daging salai daging salai adik-beradilah adik-beradilah panggang salai tadi tanyakan nanti dan juga memang betul bagi mereka yang membuat pertandingan ini bukan saja mereka terus mengkaji dan juga mengkaji apa jua sajian yang akan dipersembahkan, namun begitu kita sebagai penonton juga dan yang gemar menyimpan resepi dan juga membuat resepi-resepi baru ini memang menantikan. Jadi inilah tetamu undangan yang kita bawakan pada minggu ini, pada hari ini, iaitu Yang Mulia Muntazah Salwa binti Haji Omar Ali selaku pegawai pelajar ya. Ya, saya. Dan juga di sebelahnya Saidatul Bariah. Yang betul, membantu. Selamat datang kita ucapkan ya. Terima kasih. Baik. Okay. Jadi hari ini yang akan kita bawakan iaitu daging salai masak lemak dengan nasi tempatan. Kalau saya tadi memang tertanya-tanya nasi tempatan. Nasi tempatan tentunya daripada beras tempatan. Tapi yang kita ketahui ketika ini beras tempatan ini ketika ini banyak. Iya. Dan namanya pun beras banyak. Lela yang pertama-tama sekali lah dulu kan. Memang banyak. Jadi ini yang akan kita bawakannya bersama tetamu undangan kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Apa kabar? Alhamdulillah kabar baik. Sehat ya? Sehat, alhamdulillah. Okay. Dengan membawakan resepi pada kali ini daging salai masak lemak dengan nasi tempatan. Tapi sebelum itu, ini merupakan satu pertandingan ya. Jadi bagaimana mula-mula, adakah ini kali pertama ataupun memang sudah pernah mengikuti? Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi. Sebenarnya pihak kami dari IBTE School of Hospitality and Tourism telah mengikuti selama 3 kali dan tahun ini adalah kali yang ketiga. Kali ketiga. Kali ketiga dan juga dipatah ni tanya yang 2 kali tu tapi memang resepi ini diketengahkankah ataupun ada resepi-resepi yang lain? Sebenarnya ada 3. Ada 3 ya. Tapi ini yang diutamakanlah di sana. Yes. Jadi Mumtazah betul menu kan Ketani persembahkan ataupun Ketani tunjuk cara ni western. Ya, western ya. Western actually is fusion kami tu. Is daging salai. Ganya kita lihat mungkin cara keolahannya tu adalah berbeza dengan orang yang biasa. Jadinya ni kami fusionkan kerja dengan cara bentuk. Sosnya tetap sama tapi cuma mungkin presentation wise-nya tu saja yang berbeza lah yang membuatkannya tu. Cara potongannya kalau biasanya kan habis kita dapat melihat macam daging salai tu yang berjual di luar tu macam mana ia punya rupanya tu habis kita melihat. So ini kita lihat cara potongan tu macam tu. Macam roulette punya tu lah style. Baik. Ya, jadi tanpa melengahkan waktu kita serahkan Atul ya. Tadi terlebih dahulu ingin mengetahui apa antara bahan-bahan yang telah pun disediakan terlebih dahulu. Jadi mungkin boleh menjelaskan apa antara bahan-bahannya. Okey. Bahan-bahannya di sini adalah daging salai yang kami potong. Memang dimasak tu dengan salai punya method of cooking lah. Dan ada bezanya macam salai-salai di luar sana. Cuma ia orang potongannya adalah berbeza dengan salai yang berjual tu lah. So ini memang di marinate ataupun diperap awal. Berapa lama? Bermalam. And then kami bila kami memerap tu bukannya kami uli sahaja, kami pakai method of injection, berinjek. So maksudnya tu injection tu is marination. Untuk menginjek ke dia supaya orang tadi kalau salai tu
ia kering. So ini masih ada jusnya lagi di sana. betul. So ia bila dihidang itu tetap masih ada lembut di tengah-tengah. Okey. Indah kering. So it's not dry. So the reason why kami pakai jet injection itu adalah untuk mengelakkan ianya kering. Boleh dipakai untuk daging ataupun ayam pun boleh. Jadi berapa lama tu ianya disalai? Ianya disalai dalam 5 ke 10 minit di atas karang itu indah lama. Sebab disebabkan ia sudah diperap selama bermalam itulah. Yes. Semalam ke ataupun berapa malam ni? Bermalam, semalam saja. Semalam. Yang hari ini punya yang bermalam. Okey. Yes. So, kemudian apa lagi ia punya? Kami menggunakan beras tempatan yang sudah dimasak, which is nasi keladi dengan nasi pusuk. Dicampur. Kami masak alih-alih, tapi ini kami untuk presentation memang kami dicampur berdua. Dua layer. Dan kami menggunakan kuahnya masak lemak, kunyit. That one itu memang dimasak sudah. And sayur capsicum ataupun apa untuk membagi warnanya dan rasanya pun juga. Ya. And then kami punya garnish seperti hiasan, seperti kami pakai minyak, and then cucumber ataupun timun dan tomato yang sudah di grill. Okey. Jadi ini antara bahan-bahan yang telah pun disediakan untuk daging salai masak lemak. Dan kau tadi masak lemak. Jadi apa antara bahan-bahan yang masak lemak tu? Tadi ada sosnya tu kan? Mungkin boleh dikongsikan. Masak lemak tu yang kami pakai macam kunyit, and then ginger, halia, bawang merah, atau memang termasuklah yang biasa-biasa ada extra ingredient lah. Okey. Jadi itulah ya antara bahan-bahannya yang jadi kita ni kan melihat macam manakah persembahannya ataupun cara mendekornya. Jadi kami serahkan kepada Menteri, silakan. Okey. Sebelum mula kami menuangkan dulu ia punya sosnya. Kita ni semua pembantu ya. Saya Datuk. Okey. Ini khas untuk hidangan seorang lah. Seorang. Baik. Okey. Jadi kalau dalam tadi mengikuti pertandingan, decoration ini merupakan yang antara yang menarik perhatian juga. Yes. Mungkin warnanya tu kali juga. Sebab warnanya. Okey. Ini sos yang sudah pun disediakan ya. Okey, kemudian di nasi. Ini nasi tempatan yang dikatakan tadi daripada beras keladi dengan nasi beras pusu. Beras keladi dan juga beras pusu. Tapi bukan masak disatukan ya. Masaknya alih-alih. Kemudian baru-baru kita campurkan. Baru setelah kami masak. Disatukan dalam mold tu untuk presentation punya purpose. Okey. Itu sebenarnya gunakan beras tempatan. And then daging salai. Daging salai ni memang sudah dipotong tadi. Okey. Bila memasaknya memang kami membuatnya tu orang bukan macam manilah. Memang kami ikat dan disalai. Jadi banyaklah. Banyak prosesnya sebenarnya. Okey. Tentang mengikat daging ini, Puan. Mungkin dapat saya tertanya-tanya, apa alat yang digunakan untuk mengikat itu sebenarnya? Mengikatnya adalah pakai tali saja. Anang khas tali. Bukan ada macam sayur ataupun... Anda kalau sekiranya sayur itu namanya kalau habis kita akan membuat macam roulette. Memang ada roulette itu memang khasnya orang ada intinya di dalam. Macam kita boleh menyimpan cheese ataupun sayur-sayuran seperti spinach ke, kacang-kacangan pun boleh terus disalutkan dengan breadcrumb di luar. Kalau ini tali biasalah. Ini biasa saja, kami ada menyalutkan ke dia di dalam apa-apa. Cuma marination sahaja. Okey. Yang tu apa tu? Ini timun. Kami jadikan bunga saja yang sudah memang direbus awal. Okay. And then ini kami pakai cherry tomato, sama juga direbus awal, and then dibuatkannya bunga. Okey. Dan yang ini? Ini adalah daripada rice crackers ataupun kerupuk nasi baras yang dimasak dengan pandan dengan sirap. Lepas satu orang tekniknya pakai hydrator pulang tu tapi
saya menggunakan microwave lebih cepat. Kalau pakai hydrator tu prosesnya mengambil masa yang lama seperti 6 jam untuk mengaringkan kedia. So ini dengan cara again a methods of masaknya tu kami menggunakan microwave yang lebih cepatlah, dengan masa 10 minit ia karing, lagi payah berjamur apa, and then setelah tu digoreng, deep frying. So dijadikanlah ia rice cracker daripada baras yang sama yang kami menggunakan sekarang, seperti yang baras keladi, yang dipakai keladi dengan juga pusu. Okey. Jadi setelah tu seterusnya ini daripada jus yang daripada daging yang dimasak tadi, yang salai itu, kami menggunakan untuk membagi warna. So akan dihias di atasnya, di drizzle. Baik, biasanya daging yang digunakan sama ada daging lembu atau kambing. Yang ni apa ni, lembu? This is daging biasa saja. Okey. Tapi kalau orang suka favoritnya kambing, apa boleh juga? Kambing boleh juga. Boleh. Hanya mungkin lebih mengambil masa lagi untuk memasaknya. Setiap daging itu kan lain dia punya teksturnya. Ya. Dia pandai makan daging kambing? Anda pandai. Ini kami menggunakan bell pepper dengan capsicum. Saya menggunakan ini pasal ia punya rasanya bukan macam lada biasa. So ini lebih manis sedikit. Ini ada rasa padas. Jadi ada campuran tu yang arah lada. Ini kami potong biasa saja. Lepas itu di saute ataupun slightly goreng sekejap sahaja dengan minyak sedikit saja bagi seasoning. Pasal kami takkan mau macam orang lari rasa yang sebenarnya itulah lemak atuk lari ke sayur atuk. So the main sos atuk adalah lemak sendiri. Okey. Kemudian yang ini taburan daripada a bit of black pepper. Serbuk lada hitam ya. Lada hitam sedikit. So jadinya walaupun ia punya menunya tu adalah menu lokal Melayu, salai dengan masak lemak, tapi hiasan yang kami gunakan adalah menggunakan methods of fusion lah, campur cara potongannya, methods of preparationnya pun sama je, and presentationnya. Ya. And then last sekali sekarang kami sembur sedikit dengan minyak. Okey. Minyak zaitun ya? Minyak. Yang ini minyak zaitun. Okey. Apa sebenarnya fungsinya dengan menyembur minyak zaitun sebentar tadi? Adalah untuk menaikkan warnanya juga, sama kalau kita dapat melihat tadi permulaan sebelum kami membagi minyak itu pun mungkin nampak kosong kan? Ada yang untuk menambahkan lagi seri aura dan seleranya juga. Sebab tapi cara masakan ini macam Italian punya hidangan ya, Itali ya. Tapi masih kami menggunakan methods of salai itu memang Indolari. Sudah kami ada tu. Cuma mungkin yang tadi saya cakapkan tadi tu seperti caranya kami marinate ataupun memerap dia dengan injection marination. Jadi lebih cepat ya. Lebih cepat dan serapnya tu ia bila dimasak ia indahkan karing. Biasanya kalau salai itu kan karing di dalam dan di luar juga. This one kalau kami pakai marination meat injection itu ia akan orang mengelakkan ia karing cepat. Betul. So jadinya bila habis kita makan sekarang masih terasa ia punya kelembutan texture of meatnya tu sama jusnya tu masih terasa. Okey. Jadi ini antara salah satu resepi yang dibawakan dalam pertandingan gastronomi atau minggu gastronomi. Seperti yang dikatakan tadi ada 3. Ada 2 lagi. Ada 2 lagi. 2 lagi itu apa saja tu? Yang satu tu appetizer kerabu dan yang satu tu dessert disconstructive onde-onde. Jadi memang konsepnya masakan Brunei. Kerana gastronomi week untuk tahun ini adalah selera Brunei. Jadinya itu indah macam yang dulu-dulu yang orang tertumpu kepada satu ingredient seperti yang pertama tu adalah menggunakan kunyit. Yang keduanya yang lepas tahun yang pertama. Kali kedua adalah menggunakan coconut. Kunyit dan yang kali kedua coconut. Itu ia spesifik kelapa. So semua kalian ni yang kali ketiga menggunakan apa sahaja bahan-bahan yang kami boleh menggunakan asalkan ia adalah selera Brunei. Okey. Satulah mungkin kami mendesain ataupun boleh terfikir kami
menggunakan masak lemak tu adalah one of the local favorite in the semua, tapi mungkin yang ada itulah in the specific individu yang menyukai ke dia lah, tapi mungkin menyeluruh. Ya. Jadi pandangan Mumtazah sendiri ya, secara pribadi dengan adanya pertandingan gastronomi ini diadakan, ini yang tahun yang ketiga. Apa komen Mumtazah? Ianya diadakan. Adalah lebih bagus sebenarnya, walaupun persaingan yang persaingannya yang sehat kerana in terms of orang competition itu, kompetitor kami yang antara salah satu yang daripada institution, yang lain adalah daripada industri. Jadi tapi walaupun memang terlalu mencabarlah bagi kami dari sekolah-sekolah, and then memang student pun lebih terbuka lagi minda durang dengan melihat apa yang dibentangkan waktu Gastronomy Week. Lepas tu diorang melihat tu ada bermacam-macam hiasan yang kadang-kadang di luar jangkaan yang diorang selama ni membuat di orang di sekolah. Lepas tu Indah pernah terfikir yang barang itu boleh dibuat macam mana. Betul. Jadinya minda diorang tu terbuka sedikit dengan adanya Gastronomy Week. Ya. Yes. Jangan sangka kalau masakan Brunei itu masakan Melayu, masakan kampung dan sebagainya dapat dihias, tapi Boleh sebetulnya dihias. ada hias. Dapat dipelbagaikan dapat ya. dipelbagaikannya. Okey, kalau tadi kalau Mumtazah sendiri merupakan pegawai pelajar, jadi bagaimana dengan anak didik Mumtazah sendiri daripada pelajar-pelajar yang lainnya, ataupun ada juga sebagainya macam yang ingin mengikuti, adakah pencambahan minda itu kerana dibentangkan daripada mereka dan juga Mumtazah sendiri mengambil idea-idea yang memang kami di sekolah itu sebenarnya bukannya kami sahaja yang membagi pandangan. Biasanya saya sendiri sebagai guru memasak juga di dalam perhotelan jualah different subjek, dan sebelah saya ini adalah seorang penuntut saya juga. Jadinya kami biasanya sebagai guru, kami biasanya bertanya penuntut sendiri, what do you think about this dish? Which one yang sesuai? So jadinya rata-rata idea itu bukannya dari kami sendiri. Memang ada collaboration daripada idea-idea guru-guru yang orang yang senior dengan penuntut sendiri, supaya diorang lebih belajar daripada, kata orang, lebih mengharapkan daripada guru punya pendapat sahaja. Jadinya kami bagi ruang untuk penuntut ini untuk lebih berfikir dan membuka minda diorang supaya dapat do research ke apa yang anulah. Jadinya tugas kami adalah untuk membagi diorang guideline sahaja. Kalau sekiranya salah kami betulkan. Kalau ada yang perlu diubah sedikit, kami akan nasihati saja. Jadinya apa saja yang kami buat itu memang ada student itu memang ada di dalam kami punya idea apa saja kami buat. Feedback daripada masyarakat Ketani, terutama sekali para belia Ketani dalam dunia masakan ataupun bidang kulinarian ini, macam mana di negara Brunei Darussalam ini, Mumtazah mungkin dapat beri sedikit komen ya. Pendedahan sama ada penuntut lelaki maupun perempuan, macam mana minat diorang itu? Anak tempatan Ketani lah. Kalau dibanding dulu, saya sendiri pun adalah salah seorang penuntut di maktab yang sama yang sekarang saya bekerja tahun 98. Jadinya dulu itu memang Indah banyak lelaki yang ikut. Mungkin persepsi orang-orang tadi dulu itu memasak itu senang. Bini-bini sahaja yang boleh boleh ikut. Kalau lelaki ikut itu mungkin ia macam bini-bini katanya. Jadinya tidak sesuai. Tapi lama kelamaan itu memang orang culinary cara fikiran sudah terbuka. Jadi kami lihat banyak penuntut lelaki. Lelaki baik, tapi masih berkuranglah setengah daripada perempuan. Tapi masih memang banyak sudah gender tu memang kami danu lagi lah. Lelaki bini-bini sama sahaja. Sama sahaja. Tapi kehebatan siapa yang kelihatannya kalau secara peribadi sama ada penuntut lelaki ataupun perempuan sendiri, kehebatan atau ialah kesungguhan mereka dalam dunia masakan. Bagi saya dari cara dari pes kami yang mengajar itu kan kami lihat semua sama saja. Dan semestinya yang perempuan itu lebih bagus dan lelaki. Masing-masing ada kelebihan. Masing-masing ada kelebihan. Ia terpulang kepada individu sebenarnya. Kalau sekiranya mereka itu lebih mau tahu dengan apa yang mereka buat in bidang culinary, mereka harus again membuka minda diorang and lebih mau explore ke luar sana dengan mengikuti competition ke ataupun mengikuti macam Gastronomy Week ataupun melihat Google masa ni banyak sudah. Jadinya atau dari buku-buku jadinya cuba
eksperimen atau yang berani eksperimen atau yang membuat diorang lebih berbeza daripada orang lain. Ya, alhamdulillah, itulah namanya duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Jadi kaum wanita tidak pernah mahu kalah lah dalam dunia sekarang ini ya, Atul ya. Jadi ada yang sekarang ni sudah kaum wanita ataupun perempuan yang menjadi pilot ya. Begitu juga dalam dunia masakan, tidak semestinya ianya dipelopori oleh kaum wanita ataupun perempuan sahaja. Tetapi lelaki juga tidak mahu ketinggalan untuk nyorang mendalami dunia masakan. Tapi chef banyak lelaki kan? Betul. Ya. Tapi kaum perempuan pun sebab kami di dapur. Ya. Okey, apapun terima kasih kami ucapkan ya kepada Muntazah Salwa binti Haji Omar Ali selaku pegawai pelajar dan juga pembantu iaitu Saidatul Bariah. Betul ya? Dengan tunjuk cara menghias daging salai masak lemak dengan nasi tempatan. Bukan saja nasi tempatan ini, nyorang nasinya dilapis. Bukan saja kek lapis macam nyorang tadi kek lapis dan juga bingkai berlapis-lapis, tapi nasi pun boleh kita gubah macam itu. Tapi apapun inilah hasilnya yang dapat kita saksikan ya, persembahan daripada Muntazah dan juga Saidatul, daging salai masak lemak dengan nasi tempatan menerusi Minggu Gastronomi untuk hari ini. Ya, terima kasih kita ucapkan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan mereka terus maju jaya, Atul ya.